Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita teruskan pembelajaran kita bagi subjek matematik tahun 2. Topik kita pada hari ini ialah banding pecahan. Standard kandungan 3.1 pecahan wajar. Kalau standard pembelajaran 3.1.5 membanding nilai dua pecahan wajar yang diberi. Okey, rujukan yang kita guna pada hari ini ialah buku teks matematik jilid 2. Murid boleh rujuk pada muka surat 7 hingga muka surat 9. Okey, mari kita lihat banding pecahan. Okey, banding pecahan ni bertujuan untuk kita menentukan nilai pecahan yang mana satu lebih besar atau lebih kecil. Sekarang kita tengok pada situasi satu. Okey, di sini ada pizza yang telah dibahagi kepada 4 bahagian. Sekarang kita tengok pada kedua-dua watak ini, mereka akan ambil berapa bahagian setiap seorang. Kita lihat pada Sasuke. Dia kata, saya ambil satu bahagian. Okey, manakala Naruto pula, saya ambil dua bahagian. Okey, sekarang kita nak tengok siapa dapat bahagian yang lebih banyak. Okey, kita tengok macam mana cara dia kita nak tentukan siapa yang lebih banyak. Okey, kita lihat lagi sekali. Sini ada pizza diberi kepada 4 bahagian. Sasuke dia ambil satu bahagian daripada 4 bahagian. Manakala Naruto pula dia ambil dua bahagian daripada 4 bahagian. Okey, daripada sini kita dapat simpulkan bahawa Naruto mendapat lebih banyak bahagian. Sekarang kita tengok macam mana kita nak tukar dia kepada pecahan. Okey, Sasuke satu bahagian daripada 4 bahagian. Kalau kita lukis dia, dia akan jadi macam ini. 4 bahagian, satu bahagian berwarna. Jadi pecahan dia 1/4. Okey, manakala Naruto pula dua bahagian daripada 4 bahagian. Kalau kita lukis, dia akan jadi begini. Dua bahagian berwarna daripada keseluruhan 4 bahagian. Jadi pecahan dia ialah 2/4. Jadi Naruto mendapat lebih banyak bahagian. Seterusnya, kita lihat di sini 2/4 lebih besar daripada 1/4. Okey, kita teruskan. Kita tengok, kita nak banding pecahan mana lebih besar. Okey, di sini ada beberapa gambar rajah tentang pecahan. Okey, kita tengok di sini 1/3, yang ini 2/3. Okey, kita tengok syarat dia. Jika penyebut nombor bawah adalah sama pengangka nombor atas yang lebih besar, mempunyai nilai pecahan yang lebih besar. Kita tengok dekat sini penyebut. Kedua-dua sama. Sini 3, sini pun 3. Sekarang pengangka, iaitu nombor yang atas lebih besar, mempunyai nilai pecahan yang lebih besar. Kita tengok ini 1, sini 2. Jadi yang lebih besar ialah 2/3. Okay, kita tengok contoh yang sebelah dia. Lagi sekali penyebut dia sama. Okay, sini 8, sini pun 8. Okay, sekarang kita tengok pada pengangka saja. Yang besar itu nilai yang lebih besar. Ini 5/8. Ini 3/8. Jadi kita lihat pada sini pecahan yang lebih besar ialah 5/8. Itu sekiranya penyebutnya sama. Okey, kita tengok contoh yang lain pula. Banding pecahan, kita nak cari mana yang lebih kecil. Sekali lagi, jika penyebut nombor bawah adalah sama, maka pengangka nombor atas yang lebih kecil mempunyai nilai pecahan yang lebih kecil.
Kita tengok pada sini, penyebut dia sama, 6, sini pun 6. Jadi kita lihat nombor yang sebelah atas pengangka, mana yang nombor dia kecil, nilai dia pecahan itulah yang kecil. Jadi kita tengok 1/6 dan 5/6. Jadi yang lebih kecil ialah 1/6. Kita tengok yang sebelah pula. Okey, 3/10 dan 9/10. Kedua-dua mempunyai penyebut yang sama. Sini 10, yang ini pun 10. Jadi kita tengok pengangka yang lebih kecil, itulah pecahan yang kecil. Jadi 3/10 lebih kecil daripada 9/10. Okey, kita tengok contoh yang seterusnya. Bagaimana pula kita nak banding pecahan jika penyebut berbeza? Okey, untuk kali ini kita cari mana lebih besar. Kalau tadi penyebut dia sama, sekarang penyebut dia berbeza. Sini 1/2, yang ini 1/5. Sini 2, sini 5. Dia berbeza. Kita tengok macam mana kita nak cari, nak banding mana yang lebih besar. Semakin sedikit bahagian dalam sesuatu objek, nilai pecahan bagi satu bahagian adalah semakin besar. Kita tengok sini 1/2, sini 1/5. Bahagian yang sedikit, okay, pecahan satu semakin besar. Kita tengok kat sini berbeza tetapi pengangka dia kedua-dua satu. Kita nak tengok satu yang mana yang lebih besar. Dia bergantung kepada bahagian yang sedikit. Kalau kita tengok sini, sini ada dua bahagian, sini ada 5 bahagian. Jadi bahagian yang kurang itu yang lebih besar. Jadi kita tengok pada sini, 1/2 lebih besar daripada 1/5. Sekarang kita tengok contoh yang sebelah juga. Sama macam tadi, bahagian yang sedikit itu pecahan nilai 1 yang lebih besar. Okey, sini 1/10, yang ini 1/4. Penyebut dia berbeza, pengangka kedua-dua 1. Jadi bahagian yang sikit, kalau kita tengok pada gambar rajah, mestilah yang ini. Jadi 1/4 lebih besar daripada 1/10. Okey, kita tengok contoh yang seterusnya. Banding pecahan jika penyebut berbeza. Kalau tadi kita tengok pengangka dia 1 dan 1. Dua-dua nombor sebelah atas 1. Sekarang kita nak tengok penyebut berbeza, pengangka juga berbeza. Macam mana kita nak tengok, nak cari mana satu pecahan yang lebih besar? Kita lihat. Okey, lihat gambar rajah. Semakin banyak bahagian berwarna, nilai pecahan semakin besar. Okay, tengok contoh pada sini. 1/2. Okey, bahagian yang berwarna sebanyak ini, manakala 3/4. Okey, bahagian yang berwarna, okey, begini. Jadi kita dapat lihat pada gambar rajah, bahagian ini lebih banyak berwarna. Jadi 3/4 lebih besar daripada 1/2. Okey, kita tengok contoh yang sebelah dia. Lagi sekali cikgu bagi tahu, bahagian yang lebih banyak berwarna itu pecahan yang lebih besar. Kita lihat 5/6. Okey, ini dia punya bahagian yang berwarna. Manakala 2/3, okey, kawasan ini yang berwarna. Jadi kita dapat lihat di sini, pecahan yang lebih besar ialah 5/6. Okey, kita tengok contoh yang seterusnya. Banding pecahan jika penyebut berbeza. Kali ini kita nak lihat mana lebih kecil. Okey, sekarang penyebut kedua-duanya berbeza tetapi dia punya pengangka nombor di sebelah atas semua 1. Sini 1, sini pun 1, contoh di sebelah pun 1, sini 1. Cuma penyebut saja yang berbeza. Kita lihat macam mana nak tentukan dia. Semakin banyak bahagian dalam sesuatu objek, nilai pecahan bagi satu bahagian adalah semakin kecil. Kita tengok di sini, 1/2, dia ada berapa bahagian? 1, 2. Kalau 1/5, dia ada berapa bahagian? 1, 2, 3, 4, 5. Dia beritahu kat sini, semakin banyak bahagian, nilai bagi satu semakin kecil. Jadi kita lihat pada sini, pecahan yang lebih kecil ialah 1/5. Okay, kita lihat pada contoh yang di sebelah dia pula. Lagi sekali kita kena ingat,
Untuk mencari yang lebih kecil, pastikan bahagian dia banyak. Okey, kita tengok. Ini 1/10. Okey, dia ada 10 bahagian. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yang sebelah dia 1/4. Dia ada 4 bahagian. 1, 2, 3, 4. Bahagian yang banyak, dia punya nilai pecahan 1 adalah semakin kecil. Jadi, pecahan yang lebih kecil ialah 1/10. Okey, kita tengok contoh yang seterusnya. Banding pecahan jika penyebut berbeza, mana lebih kecil? Untuk kali ini, penyebut berbeza. Begitu juga pengangka pun berbeza. Okey, kalau tadi penyebut berbeza tetapi pengangka semua nombor 1. Tapi untuk kali ini, penyebut sahaja berbeza, pengangka pun berbeza. Kita tengok macam mana nak cari pecahan yang lebih kecil. Kita lihat gambar rajah, semakin sedikit bahagian berwarna, nilai pecahan semakin kecil. Ingat, kita nak cari yang lebih kecil. Ini 1/2. Okey, bahagian yang berwarna sebanyak, okey, luas ini. Tengok yang sebelah pula, 3/4 bahagian berwarna. Okey, tengok kawasan yang berwarna. Okey, sampai ke sebelah. Jadi, gambar rajah yang kawasan dia kurang berwarna, itulah pecahan yang lebih kecil. Jadi, pecahan yang lebih kecil di sini ialah 1/2. Okey, kita tengok contoh yang sebelah pula. Yang ini 5/6. Okey, kawasan yang berwarna, okey, sebanyak ini. Manakala di sebelah dia 2/3. Kawasan yang berwarna dia, okey, sebanyak ini. Jadi, kita lihat kawasan yang kurang berwarna, itulah nilai pecahan yang lebih kecil. Jadi, kita lihat antara dua pecahan ni, pecahan yang lebih kecil ialah 2/3. Okey, kita tengok contoh yang seterusnya. Okey, sekarang kita lihat pada banding pecahan, tulis lebih besar daripada atau lebih kecil daripada. Okay, cara untuk kita tulis jawapan ini, kita berpandukan pada nilai pecahan yang berada di sebelah hadapan. Okey, ini semua pecahan yang berada di sebelah hadapan. Ini semua pecahan yang berada di sebelah belakang. Jika pecahan di sebelah hadapan besar, kita akan tulis lebih besar daripada. Tetapi jika nilai pecahan di sebelah hadapan kecil, kita akan tulis jawapan dia lebih kecil daripada. Okey, kita tengok contoh yang pertama. Pecahan di sebelah hadapan 1/4. Manakala pecahan di sebelah belakang 1/2. Jadi kita dapat lihat pada gambar rajah, nilai pecahan yang di depan lebih, kita nampak dia lebih sedikit. Jadi jawapan yang kita akan tulis ialah 1/4 lebih kecil daripada 1/2. Kita tengok contoh yang di bawah pula. Okey, ini pecahan di sebelah hadapan 1/3. Okey, yang sebelah belakang 1/7. Kita lihat di depan ni, jadi nilai dia lebih kecil ke lebih besar? Kita tengok gambar. Kita tengok gambar kedua-dua. Okey, jadi kita nampak di sebelah hadapan dia lebih besar. Jadi jawapan yang kita akan tulis 1/3 lebih besar daripada 1/7. Okey, kita tengok contoh yang seterusnya. Pecahan di sebelah hadapan 1/8. Manakala pecahan yang di sebelah belakang 1/5. Kita tengok nilai dia. Kita tengok macam mana nak tahu. Kita tengok pada bahagian berwarna. Okey, ini dia punya bahagian untuk yang berwarna. Yang ni untuk yang 1/5. Jadi kita dapat lihat di sini, pecahan di sebelah hadapan nilai dia kecil. Jadi jawapan dia 1/8 lebih kecil daripada 1/5. Okey, kita tengok seterusnya. Masih yang sama juga, cikgu bagi tahu jawapan bergantung pada nilai pecahan yang berada di sebelah hadapan. Okey, sini 3/4, yang di belakang dia 2/5. Jadi kita tengok yang sebelah hadapan. Okey, warna merah ni nampak lebih besar daripada yang belakang. Jadi jawapan yang kita akan tulis 3/4 lebih besar daripada 2/5. Okey, kita tengok contoh yang seterusnya. Pecahan di sebelah hadapan 3/10.
Manakala pecahan di sebelah belakang 2/3. Kita tengok pada gambar rajah yang berwarna. Tengok dia punya saiz. Okey, kita nampak nilai dia semua. Okey, kita nampak dia pecahan di sebelah hadapan lebih kecil. Jadi jawapan di sini 3/10 lebih kecil daripada 2/3. Okey, seterusnya. Okey, pecahan di sebelah hadapan 2/7. Pecahan di sebelah belakang 1/2. Okey, lagi sekali kita lihat pada gambar rajah yang berwarna, bahagian yang berwarna, mana yang besar, mana yang kecil. Okey, sekarang kita tengok yang depan ni dengan yang belakang. Kita tengok yang di sebelah hadapan dia kecil. Jadi 2/7 lebih kecil daripada 1/2. Okey, itu saja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Jika ada sebarang soalan, kamu boleh tanya pada cikgu terus. Jangan risau, cikgu akan bantu pada bila-bila masa. Okey, itu saja daripada cikgu. Sekiranya ada masalah atau ketidakfahaman, boleh tonton video ini berulang kali. Okey, that's all for today. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.